Hai, Assalamualaikum. Saya Sobri Azami. Saya dalam plan untuk membuat beberapa gameplay daripada game Racing Need for Speed Series. Yang saya tahu Need for Speed ni yang paling latest ialah tahun ni Need for Speed Hot Pursuit Remastered. Tapi saya tak ada lah yang tu. Saya ada Need for Speed Heat yang second latest sebelum yang baru. Tapi hari ni saya sedang nak buat gameplay untuk yang Need for Speed Hot Pursuit yang original ni. Tak salah saya dari tahun 2010, jadi lebih kurang 10 tahun dah. Jom. Thank you.
ada tadi sedikit gameplay daripada Need for Speed Hot Pursuit yang original dalam daripada tahun 2010, so dalam lebih kurang 10 tahun dah sekarang. Jadi lepas ni saya dalam masih plan untuk buat beberapa gameplay daripada game Need for Speed punya series, seperti Payback, Need for Speed dan ada Need for Speed semua tu. InsyaAllah selepas ni kena doakan semuanya berjalan lancar. Terima kasih nak-nak kerana menonton. Sila like kalau anda suka. Kalau tak suka pun sila bagi komen untuk improvement di masa akan datang. Dan sila subscribe. Sekian, terima kasih. Bye. Peace.